أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, terlebih dahulu kita mengucapkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana masih mengizinkan kita bertemu pada malam ini, bulan Ramadan, hari puasa yang keempat atau Ramadan yang kelima. InsyaAllah sekejap saja masa berlalu. Sudah pun 4 hari kita melalui puasa, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Jadi mudah-mudahan Allah menerima amalan puasa yang kita lakukan dalam tempoh 4 hari, dan malam ini kita masuk malam yang kelima. Mudah-mudahan Allah izinkan kita terus sampai ke akhir Ramadan, dapat menyempurnakan rukun-rukun dan juga fiqh Ramadan ini satu persatu dan mengambil peluang terbaik di bulan yang mulia ini dengan kelebihan amal, kelebihan ganjaran dan juga pemberian balik oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setiap amal yang kita lakukan. Jadi jangan lepaskan peluang. Kita telah pun berdoa sekian lama daripada bulan Rajab dulu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Dan tadi kita berdoa lagi supaya kita diberkati sepanjang Ramadan ini, insya-Allah. Jadi hadirin sekalian, sudah tentu banyak perkara telah disentuh dalam siri tazkirah Ramadan. Kita mengambil peluang yang ada ini untuk mengulang atau mengingatkan kembali tentang pentingnya kita menyusun, membuat senarai semak amalan-amalan yang patut kita lakukan, bermula daripada subuh atau bermula pada zuhur, tak kira lah. Pokoknya dalam satu hari itu ada satu checklist semak senarai. Dalam bahasa pengurusan, kita serai, kita tick apakah yang telah kita lakukan dan apakah yang belum dilakukan, dan kalau belum dilakukan, kenapa. Jadi kita patut merasa kerugian yang amat jika sekiranya tak dapat dilakukan amal-amal itu pada bulan yang banyak ganjaran ini yang ditentukan kita dapat sampai kepada hari ini. Besok belum pasti, sebab kita tak tahu kita akan sampai atau tidak. Jadi apapun, kita gunakanlah peluang-peluang ini, insya-Allah. Hadirin sekalian, saya mengajak diri saya dan kita semua untuk terus bersemangat dan terus istiqamah dengan beramal, kerana di syurga nanti ada satu pintu yang disebut pintu syurga itu pintu Rayyan, Ar-Rayyan. Ianya khusus akan dimasuki oleh orang-orang yang berpuasa. Jadi mudah-mudahan kita boleh masuk syurga ikut pintu itu. Jadi kita lakukan ibadat puasa ini dengan setulus ikhlas, kerana kita tidak boleh membohongi Allah dalam beribadat. Kita boleh menipu orang tapi tidak Allah. Kerana itu kita adalah sentiasa meneruskan sikap jujur dan amanah puasa ini di luar bulan puasa. Kita jujur dengan Allah di bulan puasa ini sejujur-jujurnya. Kita tunaikan segala rukun syarat untuk tidak batal puasa. Maka
rukun syarat itu adalah satu tanggungjawab. Tanggungjawab itu kita amal di luar Ramadan, atau di bulan Ramadan pun diamalkan sebaik mungkin di malam Ramadan ini, insyaAllah. Hadirin sekalian, dikatakan juga dalam maksud hadis yang lain, saya mengambil ringkasan-ringkasannya daripada hadis riwayat Muslim. Katanya di bulan Ramadan ini pintu-pintu syurga dibuka. Tadi pintu yang spesifik Ar-Rayyan, keduanya pintunya dibuka. Kemudian neraka ditutup dan syaitan-syaitan dibelenggu. Katanya begitulah. Jadi kalau ada manusia berperangai syaitan, itu bukan syaitan, itu manusia yang terlajak melakukan perangai syaitan. Sebab dikatakan dalam hadis sahih tadi, riwayat Muslim, syaitan-syaitan dibelenggu. Perangai syaitan, dia suka menyucuk dan orang kata provoke orang membuat kejahatan-kejahatan. Kejahatan-kejahatan itu berbagai. Tak kiralah yang mengumpat, yang mengeji, yang memfitnah, yang membohong, yang mengkhianat, yang mengadu domba, yang menyakitkan hati. Itu semua perbuatan-perbuatan mazmumah yang syaitan suruh manusia lakukan. Tetapi di bulan puasa syaitan sudah dibelenggu. Artinya dia tidak boleh hampir kepada kita. Tapi kalau kita buat benda-benda itu, artinya kita telah pun terikut dan terpengaruh dan semualah yang kita lakukan selama ini. Kita nak cuti bulan Ramadan ni, jadi terlajak. Jadi hadirin sekalian kena semak balik. Adakah kita termasuk golongan-golongan orang yang rugi itu? Jadi kalau berlaku, kena bertaubat, mohon ampun. Dan insya-Allah Allah Taala di bulan Ramadan ini sentiasa menunggu hamba-hambanya yang mahu memohon ampun. Mudah-mudahan kita termasuk. Nanti tadi kita telah beristighfar setiap kali kita solat. Dalam zikir wirid kita itu kita beristighfar itu bersama-sama dengan jemaah. Balik nanti kita beristighfar sendiri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mohon ampun kepada Allah Taala tentang banyaknya kesalahan-kesalahan yang telah kita lakukan. Sebab itu Ramadan mengajar kita untuk berkomunikasi dengan umat. Umat ini termasuk yang Islam dan yang bukan Islam. Kalau kita bercakap soal memberi bantuan di bulan Ramadan inilah kita didatangi oleh pelbagai permohonan oleh pelbagai pihak. Kalau tuan-tuan buka dalam WhatsApp, dalam Facebook, Twitter, Instagram dan flyers dan brochure, orang minta macam-macam. Ya, kita pun Allah Taala bagi sifat pemurah di bulan Ramadan. Alhamdulillah. Kita bagi dan begitulah sepatutnya diteruskan di luar bukan Ramadan. Sifat pemurah itu diteruskan di bulan Ramadan, diperbanyakkan. Peluang setahun sekali di bulan Ramadan ada 30 hari. Hari-hari yang lain ada 300 hari lagi. Kita lakukan amalan itu. Jadi tarbiyah Ramadan itu dalam bahasa yang lebih tinggi, Universiti Ramadan itu melahirkan umat dan manusia Muslim yang suka kepada kebaikan dan benci kepada keburukan, benci kepada kemaksiatan, tak suka, hati tak suka, perasaan tak suka, perbuatan jauh sekali daripada bersama-sama melakukan kejahatan-kejahatan itu. Jadi ini adalah satu proses yang kita mesti yakini bahawa jika kita nak jadi orang baik, kita mesti buat baiklah. Kita nak masuk syurga, pintu syurga tunggu nak dimasuki, tetapi kita tak lepas hisap. Jadi untuk lepas hisap itu kita mohon ampun. Dengan mohon ampun kita dapat membersihkan diri kita seperti orang-orang yang baru lahir, yang bersih suci. Dan kita dapat insya-Allah jika ditakdirkan kita meninggalkan dunia ini di bulan Ramadan, maka nanti kita akan dapat melalui jalan-jalan yang baik yang ditentukan oleh Allah SWT untuk mendapat balasan yang baik dan memasuki surganya. Begitulah sebaliknya, kalau kita melakukan perkara-perkara yang tidak elok,
perkara-perkara yang fasad, perkara-perkara yang mungkar, perkara-perkara yang keji, perkara-perkara yang buruk, perkara-perkara yang memang tak patut dilakukan oleh orang yang beriman, orang yang dah bersyahadat la ilaha illallah, mengakui ketuhanan Allah yang Maha Esa, meyakini adanya balasan-balasan yang setiap amal yang kita lakukan. Mana mungkin untuk kita melakukan perbuatan itu kerana kita tidak tahu bila kita dijemput kembali oleh Allah SWT. Andainya kita sempat bertaubat, alhamdulillah. Dan bagaimana kiranya tak sempat untuk kita bertaubat, tak sempat kita mohon ampun, apalagi jika melibatkan perbuatan itu dengan manusia yang lain. Kita mengumpat orang, kita mengeji orang, kita fitnah orang, dan dia menghadapi kehidupan yang susah dengan umpatan, kejian dan fitnah itu. Bayangkan tekanan-tekanan yang dihadapi oleh mereka yang difitnah, yang dikeji dan diumpat itu. Segala-galanya mereka hadapi, dan kitalah yang akan menanggung dosa yang berterusan. Dan kita mungkin bankrupt di akhirat nanti jika tidak sempat mohon ampun dengan orang-orang yang seperti itu, yang kita keji, yang kita umpat, yang kita fitnah, dan nanti kita dituntut balik untuk membayar dengan memberi balik pahala kita kepada mereka, dan mereka dapat pahala kita. Dan jika tak cukup untuk menampung modal yang tak cukup, maka dosa dia dibagi pada kita. Jadi yang kita ada ialah dosa dan dosa dan dosa. Itu yang dikatakan bankrupt. Baik-baik kita rajin puasa, kita rajin bersedekah, kita rajin memberi bantuan, kita rajin i'tikaf, kita rajin beramal, pertolong orang. Pada masa yang sama kita pun mengumpat juga, kita pun mengeji juga, kita pun membuat kerja-kerja jahat, melibatkan orang. Maka tunggulah tuntutan yang akan dibuat oleh orang yang kita umpat itu, orang yang kita keji itu, orang yang kita fitnah itu di akhirat nanti. Dan ketika itu tidak ada lagi dalih, alasan dan hujah untuk kita menolak dan menafikan perbuatan-perbuatan yang telah kita lakukan. Sebab itu hadirin sekalian, mari kita mengambil iktibar ini, mengambil pedoman ini, ibrah hidup manusia yang sentiasa diawasi oleh malaikat Allah SWT yang bertugas tanpa rehat, tanpa culas, tanpa ponteng, tanpa mencari alasan letih. Tak ada. Malaikat dia taat 100%. Dia tak akan tipu, dia tulis yang betul apa saja yang kita buat, dan dia akan lapor walaupun Tuhan tahu, walaupun Allah tahu. Tapi Allah lantik malaikat untuk menggambarkan bagaimana pengurusan itu dilakukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hadirin sekalian, di bulan yang baik ini kita santuni manusia. Kita santuni manusia yang susah kerana Covid ni pun dalam 2 tahun yang lepas berbagai-bagai. Ada yang hilang pekerjaan, ada yang kurang perniagaan, kurang satu, hilang perniagaan pun 2, ataupun yang sumber pendapatan yang menjadi kurang kerana punca-punca usaha itu terbantut kerana Covid, kerana ada SOP, kerana patuhi norma-norma dan peraturan-peraturan. Maka kita beri mereka sokongan, bantuan dan apa yang boleh kita bagi. Kita cari anak-anak yatim, kita cari anak-anak miskin, kita cari puak-puak asnaf, golongan asnaf yang perlukan bantuan. Hari ini kita dapat tahu pegawai kerajaan akan dapat bantuan RM500 yang sedang bekerja, yang grade 56 dan ke bawah. Mereka-mereka yang pencen dapat 250. Golongan kakitan kerajaan ini tak banyak terjejas, tuan. Jangan marah saya, tak banyak terjejas sebab gaji mereka tak kurang. Gaji mereka tak kurang, 1 sen pun tak kurang. Grade mereka tetap, yang naik pangkat, Covid juga, pangkat naik juga. Diberi lagi oleh kerajaan kepada mereka imbuhan raya. Jadi tak apalah, terima kasih dan bersyukurlah kita, terutama pegawai kerajaan yang masih bekerja, yang pencen dapat 250 untuk beli sepasang baju Melayu dan sampin kalau laki-laki lah, kan? Nanti hari raya boleh pakai baju sampin baru, dapat yang pencen-pencen
Kalau orang perempuan boleh beli baju kurung baru dan tudung baru. Kalau yang penjen-penjen itu rezeki. Atau gunakan duit itu untuk beri bantuan dan sumbangan. Itu lagi banyak ganjaran. Dah tahu dah dapat pada bulan sekian, tarikh sekian, dah disiharkan dalam pekeliling, akan masuk bank. Sekarang semua masuk bank in online. Pada tarikh yang berkenaan, nanti dalam WhatsApp group mereka akan bagi tahu pension sudah masuk, bonus sudah masuk, bantuan sudah masuk, macam-macam. Dunia sekarang dunia kecil, dunia kecil, maklumat bergentayangan, berlayar-layar dalam sistem yang kita miliki, yang ini dalam handphone, iPad, tab dan sebagainya. Maklumat tak dapat disorok lagi, kita hanya melihat dan ianya disampaikan oleh semua orang dengan pelbagai cara. Jadi jangan lupa kepada yang tidak yang susah, yang ada masalah, yang macam-macam berhadapan dengan pelbagai cubaan dan ujian, yang sakit. Sekarang ni kalau buat ujian RTK, rapid test kit, mungkin kita akan positif. Okeylah, positif tak apa lagi, tapi kita bergejala. Sekarang COVID menghantar mak COVID. Saya ulang banyak kali pinjam kata-kata Ustaz Abdul Samad, nama dia Omicron, tapi kalau diarabkan Ummikron. Ummi itu mak COVID, ibu COVID. Jadi dia berjangkit dengan mudah. Di masjid saya seorang lepas seorang AJK, imam satu, Bilal satu, Siak satu, Nazir pun kena, timbalan pun kena, habis satu baris. Kalau saya lapor pada JAIS, masjid itu kena tutup untuk disanitize. Tapi kami berkorban, cuma lapor pada Masjahtera saja. Update kat Masjahtera, dalam rekod telah pun pernah HSO, kuarantin 7 hari, stempel, lulus. Lepas tu update lepas. Sekarang fully vaccinated, kemudian warna kuning. Kalau tidak warna merah, tak boleh pergi scan kat mana, semua sangkut. Tentang COVID ada yang long COVID ni dia gejalanya tu tak berhenti serta-merta. Itu cubaan. Allah Ta'ala bagi kita cubaan, Allah Ta'ala bagi kita peringatan, Allah Ta'ala bagi kita peluang untuk membetulkan. Allah Ta'ala telah pun beri peluang balik pada 1 April. Pada 1 April kita dapat rapatkan SAP. Rapatkan SAP ni pun banyak hujah, banyak cengkelat macam-macam, tapi kita dapat dah menapatkan. Ada tempat rapat sejadah, ada tempat rapat SAP, rapat orang. Jadi ini pun satu hal. Manusia kalau diberi peluang berhujah, macam-macam dalih dia ada. Masa tak dapat, tak masa renggang dulu, marah, renggang, apa renggang. Kali bagi rapat pula, alah, jangan, COVID ada lagi. Batuk sikit, lain macam. Semua sikit, apa saya datang, mana? Kita ni manusia, sifatnya ada saja hujah dan ada saja alasan untuk, sebab manusia, nama pun manusia. Selagi dia bernama manusia, selagi itu dia akan mencari-cari dalih dan hujah dan alasan untuk tidak mematuhi atau tidak mengamalkan sunnah Allah Subhanahu, sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam yang disyariatkan dalam agama Islam. Jadi hadirin sekalian, mudah-mudahan kita santuni manusia Islam, santuni manusia bukan Islam. Tuan-tuan ada dapat satu posting WhatsApp, YouTube, TikTok lah apa semua di Indonesia, orang bukan Islam bagi bantuan pada orang Islam berbuka puasa. Bila dia ditanya, dia kata perbuatan ini mendatangkan kebaikan kepada kami. Mereka yakin, mereka amalkan tiap tahun. Kalau orang bukan Islam bagi bantuan ke orang Islam makan, yang kita Islam ni tak bagi, pasal apa? Ini masalah. Malu besar lah. Kalau kata malu besar. Jadi untuk elak malu besar tu, kita jangan lepaskan peluang. Artinya ada lagi 25 hari. Yang 4 hari tu dah lepas. Kalau kita dah berbuat sesuatu yang baik, alhamdulillah. Kalau belum, ada lagi 25 hari untuk kita menampung balik. Jadi besok dan lusa dan seterusnya, jangan lepaskan peluang.
Carilah ruang-ruang di mana ada orang memohon, di mana ada orang meminta, di mana orang memerlukan, atau kita terus saja beri kepada pihak yang mengurus. Masjid urus, surau urus, badan-badan NGO urus. Mereka akan hantar ke merata-rata yang dalam negara, di macam-macam, yang di luar negara, Syria, Afghanistan, Pakistan, semualah Tan itu, dan juga pihak-pihak Rohingya yang memerlukan pertolongan, dan mereka-mereka yang berhadapan dengan bencana-bencana untuk meneruskan kehidupan, perlukan pelbagai kemudahan-kemudahan asas, ya, pakaian, makanan, dan mungkin kalau mereka duduk di kemah-kemah pelarian, berbagai kekurangan mereka hadapi, maka kita berikan bantuan-bantuan itu. Itu yang dikatakan peduli umat. Dalam bahasa sosiologi kata peduli sosial, ambil berat cakna tentang masalah yang dihadapi oleh masyarakat di dalam negara, di luar negara, termasuk orang-orang yang bukan Islam. Kerana yang menghadapi masalah ni semua jenis manusia, semua jenis komuniti, semua bangsa di berbagai negara, ya. Dan Allah Ta'ala telah berikan peringatan-peringatannya dengan menurunkan bala-bala, bencana-bencana, dan ya, perkara-perkara kemalangan, kecemasan di mana-mana untuk kita melihat punca perlakuan itu. Punca kenapa ianya berlaku? Ianya banyak berlaku daripada kejahatan-kejahatan manusia itu sendiri. Jadi sebab itu kita kembalilah untuk terus menjadi orang baik dan berkelakuan baik untuk masuk surga yang tadinya telah disediakan pintu-pintunya. Dan untuk masuk surga kita mesti mati, tuan-tuan. Saya kena ulang, nak masuk surga kena mati. Surga ada di alam satu lagi. Surga tidak ada di dunia. Di dunia hanya adalah balasan-balasan umum. Jadi orang kaya, jadi orang berpangkat, jadi orang sehat, jadi orang-orang yang diberikan itu di dunia. Itu bukan surga. Itu adalah kebaikan-kebaikan, kelebihan-kelebihan, nikmat-nikmat dan berkat-berkat dan juga kelebihan diberikan kepada manusia di akhirat nanti. Tadi didoakan untuk tengok bidadari lah apa semua kan, masalah di surga ada macam-macam lain yang special, yang istimewa, yang di dunia pun tak ada. Yang dunia ada kat surga, no problem. Tuan-tuan suka makan mi goreng mamak, ada nanti goreng mamak. Kena masuk surga lah. Tak masuk surga tak tahu. Suka martabak, ada martabak di surga. Tapi di surga pula ada lagi menu-menu yang kita tak boleh tak terfikir. Terfikirnya sampai yang mata tak pernah tengok ada di sana, yang kita tak terfikir ada di sana. Jadi dia sesuatu yang lebih hebat. Kalau di sini kita dapat nasi Arab benda lain macam kan, di surga lebih lagi pada itu. Saya katakan tadi, dalam keprihatinan umat ini kita ada sekurang-kurangnya kita yang baik tak ada masalah. Kita buat baik ni orang suka, no problem. Dalam Islam jangan lupa kita ada tugas mencegah kemungkaran. Yang menyeru kepada kebaikan, no problem, semua orang suka. Walaupun ada kadang-kadang orang tak suka, tapi majoriti bab-bab baik ni susah, senang nak buat. Tapi yang orang susah nak terima ni bila kita cegah kemungkaran. Dan ini kita kena lakukan, tak ada pilihan. Kita sebagai khalifah dan hamba Allah kena lakukan ini. Dan Allah akan tanya kita, Allah SWT akan tanya kita, kamu sudahkah menasihati, menegur, memberi tunjuk ajar, memberikan peringatan kepada mereka-mereka yang buat perkara-perkara yang keji dan mungkar? Ya, kalau kita kata kita tak buat, pasal apa tak buat? Oh, kita tak ada kuasa. Ya, tak ada kuasa, betul. Yang ada kuasa, gunakan kuasa. Kamu ada apa? Ada mulut. Kenapa kamu tak cakap? Saya tak pandai cakap. Okey, tulis. Tak pandai tulis dalam hati. Last sekali hati. Hati berontak, hati benci, hati tak suka, hati tak reda, hati tak rela, tak setuju dengan kemungkaran. Itu paling kurang. Narra'a minkum munkaran. Kita tengok mungkar, bukan kita cari. Kita nampak, kita tahu orang buat salah sana, buat salah sini, kita tahu, bukan kita cari. Itu kita kena tegur.
kita kena beri peringatan, kita kena beri tunjuk ajar, kita kena beri nasihat. Itu hubungan kita dengan manusia ada sekurang-kurangnya begitu. Yang buat baik, alhamdulillah kita dah buat, tapi yang satu lagi mencegah kemungkaran tu, kenapa tak buat? Yang bagilah alasan apa? Allah Ta'ala akan kata, no, I tak boleh terima. Ada bahasa Inggeris ke, bahasa Jawa ke, bahasa Arab ke, di surga nanti, yang bukan juga di mahsyar nanti. Padahal lah, pokoknya kita tak mampu dan tak mungkin dapat bagi alasan yang cukup kuat bila Allah tanya, kenapa kamu tidak lakukan kerja mencegah kemungkaran? Oh, ini kerja persatuan. Kita kena jadi ahli persatuan tu. Bukan betul. Ini kerja orang politik. Kita kena jadi pemilih orang yang berpolitik. Sistem kita demokrasi. Bila nak pilih, kita mesti ada niat. Nawaitu sahaja aku memilih. Ada niat lah. Kita niat. Tak tunai kita lain. Jadi kalau mereka tak tunai janji mereka, mereka tanggung pula. Kita kena faham gitu. Proses ini masing-masing ada tanggungjawab. Masa kita diajak memilih, mereka janji macam-macam. Ketika kita sudah pilih, mereka pun tak buat macam-macam. Mereka tanggunglah tanggungan itu. Jadi masing-masing ada tanggungjawab. Bukan ada masalah apa. Kita bukan masalah khianat apa tak timbul. Jadi saudara sekalian, mudah-mudahan dalam tempoh Ramadan yang ada ini, kita balik muhasabah, balik hisap diri, balik nilai amalan kita, balik nilai kelakuan kita, balik nilai kekuatan iman kita. Benar-benarkah kita ini hamba Allah yang betul, atau khalifah yang menjalankan tugas-tugas kekhalifahan itu, mengurus tadbir dunia, mengurus tadbir alam, mengurus tadbir manusia, mengurus tadbir institusi-institusi dan jawatan kuasa yang kita diberi amanah untuk diuruskan. Semua itu adalah pertanggungjawaban. Yang pasti ada dia punya persoalan. Yang pasti kita mesti beri jawapan. Yang pasti kita mesti mampu dalam kata mempengaruhi dan juga menjelaskan dengan sejelas-jelasnya di mahsyar nanti. Lepas itulah baru proses untuk pergi ke syurga atau neraka. Dia dua saja. Jadi kalau kita dapat alamat untuk pergi ke syurga, kita dapat bermula dengan alam baqa, bila masuk pintu kubur. Ada petanda-petanda dia. Jadi mudah-mudahan dari sekalian kita ambil peluang ini, kita ambil ruang yang ada ini. Jangan lepaskan lagi. Kita dah dapat pun jangan katalah Allah tak ada. Hari sekarang lah ni kita mulakan. Malam ni kita bangun bertahajud. Kita bangun lakukan solat ataupun zikir-zikir atau baca Quran. Ni bulan Quran. Jadi mau tak mau malam ni juzuk kelima. Kalau proses masyarakat di Malaysia, juzuk kelima. Imam Syafi'i satu hari khatam 2 kali. 60, kalau 30 juzuk 60 kali. Dalam satu hari kita baru 1 juzuk satu hari. Imam Syafi'i. Jadi kalau kita bermazhab Syafi'i, kalau kita nak ikut Imam Syafi'i, kita kena gandakan baca Quran kita itu. Kalau tahun-tahun sebelum ni hanya 30 juzuk, tahun ni kita berazam nak jadi 2 kali khatam. 15 hari bulan khatam 1, 15 lagi khatam yang kedua. Barulah ada peningkatan. Kalau tidak kita pening lah. Kan? Peningkatan. Kalau tidak kita pening. Amalkan. Begitulah dengan amal-amal yang lain. Kerana masa hidup kita makin pendek, umur kita tinggal baki, tak tahu bila. Dengan peluang yang ada ni, kita gandakan amal-amal baik. Derma pun bertambah, fikiran pun makin kuat untuk membela diri umat dan negara supaya jadi negara yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kita berperanan membantu mereka-mereka yang diberi amanah untuk sama-sama memakmurkan negara. InsyaAllah hadirin sekalian, mudah-mudahan itulah tazkirah ringkas malam ini. Sekitar 30 minit tak sampai, tak apa. Bulan puasa nanti tuan-tuan balik nak rehat, nak bangun sahur, esok nak subuh, lepas tu malam ni pula nak mudah-mudahan Allah terima amal kita dengan syarat kita buat yang terbaik dan paling ikhlas. Ikhlas itu di hati, tersembunyi, dan hanya Allah, kita dengan Allah saja yang mengetahui.
Ya, mudah-mudahan kita termasuk golongan orang-orang yang syurga menunggu membuka pintu rayyan, dan kita masuklah pintu itu. Kalau ada pintu solat, kita masuk ikut pintu solat. Kalau ada pintu-pintu lain, kita masuklah ikut pintu-pintu. Jadi seronok kan, dapat masuk berbagai-bagai pintu. Tapi sekurang-kurangnya satu pintu lah tuan-tuan. Kalau satu pintu pun tak buka kat kita, itu kes naya. Kes naya. Jadi elak daripada terinaya dan tak diberi peluang untuk masuk surga. Kita buat everything, segala-galanya yang terbaik, insya-Allah. Yang baik itu dari Allah, yang lemah itu saya sendiri. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan untuk terus beramal, insya-Allah. Akhir dengan tasbih kafarah salawat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wat tawassaw bil haqqi wat tawassaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.